Selama mana berpegang teguh dengan dua perkara itu, tidak akan sesat. Kalian tidak akan sesat selama-lamanya. Apa dia dua perkara tu tuan-puan? Al-Quran dan Sunnah Rasulullah. Tapi cuba bayangkan tuan-puan, rumah yang cantik, rumah yang bersih, tapi setelah kematian kedua ibu bapa, kita lalu depan rumah tu, kita tengok rumah tu lalang sama tinggi dengan rumah. Ya, kita tengok rumah tu, ya Allah, kotornya, semak samun. Lepas tu kita nampak ada dah tercabut sana sini, malah ada yang penagih dadah. Ya, cabut dia punya kayu, ambil dia punya besi. Lintasan dalam kepala kita tuan-puan, ini bukan rumah Makcik Timah ke? Dan lintasan dalam kepala kita, mana anak dia? Betul tak tuan-puan? Kalau kita tanya dengan mak kita, macam itulah sejak Cik Timah meninggal, tinggal rumah tu. Rasanya elektrik pun dah kena potong, air dah kena potong. Tengok je lah lalang tinggi sangat. Ya, tak tahu binatang apa ada dalam rumah tu tuan-puan. Ketika itu, hanya dengan melihat hubungan di antara ibu ayah dengan anak, hati kita boleh terdetik tuan-puan, ini bukan anak yang benar-benar berbakti kepada ibu bapa setelah kematian ibu bapa dia. Sebab tak payah cakap jauh-jauh, kita akan melihat kepada peninggalan mak ayah, peninggalan orang-orang yang kita sayang. Macam mana kita meraihkan, macam mana kita jaga, macam mana kita bergelir untuk jaga rumah pusaka tersebut. Itu gambaran yang ustazah bentangkan kepada tuan-puan, hanya gambaran antara seorang anak dengan ibu. Kita dah kata anak tu tak patut. Payah kita nak kata anak tu sayang betul dekat mak ayah dia kalau dia biarkan peninggalan mak ayah dia. Dan bayangkan tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita juga seperti telah melakukan terhadap apa yang ditinggalkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, seperti rumah buruk yang kita tinggalkan itu. Ya, walaupun tak sesuai nak cakap Quran macam rumah buruk, tak mungkin, tapi kita punya kelakuan, kita punya sikap, kita tak layan Quran, seolah-olah Quran tidak ada value dalam kehidupan kita. Muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, lalu kalau nak tahu orang yang cinta Nabi ataupun tidak, lihatlah hubungan. Muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, lalu kalau nak tahu orang yang cinta Nabi ataupun tidak, lihatlah hubungannya dengan Al-Quran. Ya, tapi ustazah, saya qasidah pagi petang siang malam, dia kata. Alhamdulillah, qasidah pun baik, tapi pasti tak menyamai Al-Quran. Saya ustazah marhaban tiap-tiap malam ada jemputan. Alhamdulillah, marhaban pun baik, tapi takkan menyamai Al-Quran. Al-Quran yang Nabi tinggalkan benar-benar pada kita ni tuan-puan, Quran dan Sunnah yang benar-benar ditinggalkan. Hari ni tuan-puan sekalian, dah baca Quran ataupun belum? Alhamdulillah. Ya, kok katuk belum pun angguk je lah ya. Kita tengok je lah orang sebelah kan. Sungguh. Baik, ustazah nak bacakan tuan-puan sekalian sepotong ayat dalam surah Al-Ahzab ayat 34. Ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. وَاذْكُرْنَ مَا يُتْلَى فِي بُيُوتِكُنَّ مِنْ آيَاتِ اللَّهِ وَالْحِكْمَةِ. Dan ingatlah, ini ayat ni tuan-puan untuk isteri-isteri Nabi, ya. وَاذْكُرْنَ, dan ingatlah kamu semua wahai isteri-isteri Nabi,
ma yutla, apa yang dibacakan, fi buyutikunna, dalam rumah-rumah kamu, min ayatillah wal hikmah, daripada ayat-ayat Allah dan juga sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maknanya tuan-tuan sekalian, satu ciri rumah tangga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, rumah tangga ummahatul mukminin, ialah rumah tangga yang di dalamnya dibacakan ayat-ayat Allah dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ni nak tengok ni hubungan kita dengan Quran. Ustazah ada anak-anak, tuan-puan sekalian. Membesarkan anak-anak bagi ustazah, mungkin bagi orang lain kacang goreng je ustazah, tapi bagi ustazah, nak bandingkan dengan melahirkan anak, rasanya membesarkan anak lebih payah. Setuju atau tidak ibu-ibu sekalian? Yang tak bersalin pun setuju juga Tuan-puan, masa bersalin keluar air mata tak? Menangis tak? Tuan-puan pula. Ya. Puan-puan masa bersalin menangis tak? Siapa yang keluar air mata masa bersalin? Dekat tangan. Menangis. Wallahu a'lam, seingat ustazah lah. Ustazah tak menangis masa bersalin. Dia cuma letak pukang je. Ya. Dia cuma ya Allah beraban kat atas tu. Ya. Tak boleh cerita, sakit je. Tanya sakit kat mana tak tahu nak cakap. Tapi air mata tak keluar tu puan. Air mata tak keluar. Dia keluar lepas bersalin, lepas tengok anak, syukur pada Allah, keluar air mata. Ingat balik, nangis tak masa bersalin? Dah tak menangis pula dah, ya. Menirulah orang Seri Pulai ni. Tuan-puan sekalian, masa bersalin saya tak menangis tuan-puan, saya ingat-ingatnya lah, ya. Ingat-ingat tak nangis. Ada ke minta tisu ni sedih benar ni, ada? Tak ada kan? Kita cuma terjerit-jerit sikit adalah, ya. Tapi dia tak nangis. Tapi nak tanya, membesarkan anak ada tak keluar air mata? Sikit ke banyak? Allahu akbar. Sungguh banyak keluar air mata. Bukan anak kita degil. Bukan bila keluar air mata masuk anak kita jahat, tak. Ya. Tapi sebab ini amanah. Dan kita memang meniatkan anak-anak ini untuk diinfakkan kepada agama Allah. Diwakafkan kepada agama Allah. Biar besok dia buat kerja agama. Biar besok dia buat kerja menjunjung, mendaulatkan Al-Quran. Itu memang niat kita. Kalau tak nak buat apa tuan-puan ada anak? Apakah kita ada anak semata-mata nak harap besok anak kita bagi pencen? Yang itu ke? Takut masa anak kita berduit, kita dah mati dah. Habis tu kenapa? Apa pentingnya anak? Aset kita, dunia akhirat. Sebab itu kita ada cita-cita yang besar untuk anak-anak kita. Ya? Dan untuk besarnya cita-cita itu, air mata kita mengalir menunjukkan kesungguhan kita, kesungguhan. Ya, supaya Allah bantu kita didik anak menjadi anak yang saleh.